Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Yang ada dalam dia coklat, kita boleh buat DIY, buat sendiri. Lepas tu ada mini crunch. Oh, dalam ni ada salted caramel, ada biscoff dan juga ada mini crunch. So kita buat sendiri je. Nampak sedap. Wanginya. Apa yang wangi ni? Balik kita. Ui. I love you. Cepat, baby. Kiss baby. I say your baby brother. Kiss her. Him. Kiss him. Kiss adiknya. Nah, kembar awak tu Sofia. Kiss Sofia, kiss. Shhh. Oh, dia suruh diam lah. Mau dia panjat. Mau dia panjat, tak boleh. Ini kepalanya pun lah kan. Sister, ni brothers. Kan, Atar. Itu tu je brothers. Sofia! Sofia.